pemandu lori yang merempuh 5 kenderaan dalam nahas di persimpangan lampu isyarat Jalan Ipoh, akan dituduh di Mahkamah Trafik Jalan Duga pada pagi ini. Menurut Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT, Kuala Lumpur, Assistant Commissioner Sarifuddin Muhammad Saleh, lelaki berusia 25 tahun itu akan dituduh di bawah Seksyen 44(1A) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Ini kerana tertuduh memandu kenderaan di bawah pengaruh dadah dan menyebabkan kecederaan kepada mangsa, katanya dalam satu kenyataan, pada Jumaat. Pada 6 September lalu dalam kejadian jam 2.40 petang itu, lori yang dipandu laju lelaki itu dipercayai hilang kawalan sebelum merempuh 2.2 Myvi dan masing-masing Proton X70, Honda HR-V dan Peugeot 208 FL yang berhenti di lampu isyarat merah. Nahas itu mengakibatkan seorang pemandu Peugeot Myvi cedera ringan. Lelaki itu disahkan positif dadah jenis metamfetamin dan amfetamin hasil ujian saringan air kencing.